lah di kue lah. Lagi kita pulang juga. Selar nanti. Oh, oke lagi. Oh, boleh. Alamak. Bulat tu, bulat tu, Charles. Apa itu Cal? Awas. Clear. Ah. Siapa lagi terbalik nih asing, ya asing. Yes, coba menyelinap. Ayo. Apa itu? Apa lagi asing? Kita nampak. Sana. Apa itu? Telah berjaya memotong sale, men. Oke, teman. Wei. Sudah. Jamal Tramendina. Rugi. Rugi. Oh,
Limestone, you're done. Yes, two, you're done. Limestone, you're done. Mana begini bertangan sial. Kata juga.